Dan tiada ia berpihak dari, bagi diri Maka tiada ia di atas suatu Atau di bawah suatu Atau di kanan suatu Atau di kiri suatu Atau di hadapan suatu atau di belakang suatu dan tiada ia ya Allah taala berpihak bagi jirim. Uh, dan tiada ia ya Allah taala berpihak berjehok, uh, Pihak artinya bahasa Arab kata jihad uh, bagi jirim <coughs> mana-mana jirim sekalipun tidak Uh, dengan sebab Allah Ta'ala itu menyalahi Allah Ta'ala dengan segala makhluk, dengan segala yang baru, maka setengah daripada perkara yang masuk di bawah makna kata Allah Ta'ala itu menyalahi uh, dengan segala yang baru itu mestilah Allah Ta'ala itu tiada berpehok bagi jirim. Uh, sekiranya kalau Allah Ta'ala menyerupai dengan makhluk, mestilah Allah Ta'ala itu ada berpihak aa, bagi jirim. Dengan sebabnya, satu-satu <coughs> jirim itu mesti ada pihak dia berapa ke semua? Enam. Satu-satu jirim ada bagi satu-satu jirim tu pihak-pihak yang enam ialah atas bagi dia bawah bagi dia sebelah kiri dia sebelah kanan dia sebelah depan dia sebelah belakang dia maka sekiranya kalau Allah Taala itu jirim juga sekiranya kalau Allah Taala itu jirim juga sama dengan makhluk mestilah Allah Taala itu Aa, ada di pihak mana-mana satu bagi jirim aa, Tetapi aa, Allah Ta'ala bukan jirim Allah Ta'ala tidak menyerupai dengan makhluk Maka lazim daripada kata Allah Ta'ala tidak bukan jirim Bukan arat, bukan jirim Maknanya tak sama dengan makhluk Maka tidaklah dia tu berpihak bagi jirim Ha, sebut kata tidak berpihak bagi jirim fahamnya maka tiada aa, maka ini yang kita faham daripada kata tiada berpihak bagi jirim dengan sebab satu jirim tu pihak ada pihak-pihak yang enam ada atas aa, tengok kita ni aa, diri kita seorang ni ada atas pada kita ada benda yang sebelah atas, ada sebelah atas, ada sebelah, atas, ada sebelah bawah sebelah kanan, sebelah kiri, sebelah depan, sebelah belakang. Ha. Maka sekiranya aa, apa, aa, apabila kata Allah Ta'ala tidak berpihak bagi jirim, tentu sama sekali maka tiada ia atas suatu, ini suatu daripada jirim. Maka tiada ia Allah Ta'ala atas, di atas suatu, ini suatu daripada jirim. Batu jirim tu arah ke atau langit ke atau bumi ke atau benda-benda lain lagi Aa, sama. <coughs> hmm. Atau di bawah sebelah bawah suatu. Ha, suatu daripada jirim. Atau di kanan suatu. Suatu daripada jirim. Atau di kiri. Ha, kiri suatu. Suatu daripada jirim jadi dikandaki dengan kanan kiri ini bukan tangan bukan kaki Maknanya pehok pehok kanan pehok kiri bukan tangan kanan tangan tu dengan sebab dia duduk sebelah kanan kita panggil tangan kanan dengan sebab satu lagi duduk sebelah kiri kita panggil tangan kiri. Kanan, kiri itu di, di di sini maksudnya satu pehok, seperti atas, bawah, kiri, kanan, ha, belakang, depan, semuanya pehok. Ha, atau di depan, di hadapan suatu atau di belakang suatu. Ha, maka kesemuanya tidak ha, sebab Allah Taala tidak berpehok ha, bagi diri dan tiada baginya. Aa, dan tiada bagi Allah Taala pehok. Ini pun daripada makna kata Allah Taala tidak menyerupai dengan makhluk. Allah bukan dirim. Allah bukan dirim. Dengan sebab dia bukan dirim, aa, nah maka tidak ada bagi Allah itu pehok. Sekiranya kalau Allah Ta'ala itu jirim macam kita maka kita ada sebelah depan kita kita ada depan, kita ada belakang kita ada atas, kita ada bawah kita ada kiri, ada kanan <coughs> ah, maka tiada bagi Allah Ta'ala itu uh, pehok Aa, nak kata ning depan Allah ning belakang Allah Aa, tidak Aa, tengok dia katanya tafran dianya ah fahamnya maka tiada baginya bagi Allah atas dan tiada baginya di bawah dan tiada baginya kanan dan tiada baginya kiri dan tiada baginya hadapan dan tiada baginya belakang hmm <coughs> dan tiada a ha, <coughs> ha, itu jadi maknanya dua di situ bukan makna sama ha, yang pertama tadi tu tiada ia berpihak bagi jirim ah ha, maknanya kalau kita katanya ha, kita ha, nah kalau jirim tu kita mana Allah sebelah atas kita ke ha, sebelah bawah kita ke ah ha, itu maknanya dia tidak berpihak Uh, tapi kalau kata dia ada pihak maknanya kita boleh katalah kalau sekiranya kalau Allah ada pihak boleh kita kata kita sekarang duduk di depan dia uh, kita sekarang duduk di sebelah bawah dia uh, kita sekarang duduk di sebelah atas dia uh, uh, boleh kata begitu uh, <coughs> maka dengan sebab inilah Allah Taala maha suci daripada pihak tidak ada atas bagi dia tidak ada pihak bawah baginya sebab tu apabila kita tengok dalam hadis dalam mana apabila kata nabi sujud di depan Allah maka di depan tu bukan maksud depan a depan tu maknanya yang mana pihak bukan sebab Allah taala maha suci daripada daripada pihak Uh, walaupun ada Zohir cakapkan kata Allah, uh, Nabi sujud di depan Allah. Uh, nah, uh, seperti katanya orang semayang ingat katanya dia semayang di depan Allah. Uh, orang, orang, orang solat uh, di, uh, bagi ingat kata dia solat di depan Allah. Uh, tetapi maksud bukan maksud kata Allah Ta'ala berpihak. Uh, sebab Allah Ta'ala itu maha suci daripada pihak tidak ada depan, tidak ada belakang. Uh, maksudnya kita semayang kerana Allah. Uh, hati kita tu mengadap kepada Allah. Uh, kita semayang, kita mengadap kepada Allah. Mana mengadap hati kita kepada Allah. Mana hati kita tu tuju kepada Allah. Tak teringat kepada benda lain. Uh, itu maksudnya begitu. Hmm dan tiada ia bersifat dengan kecil atau besar uh, tidak juga uh, nah dan tiada ia ya Allah bersifat dengan kecil uh, atau besar zak dia tu kecil zak dia tu besar tidak juga uh, uh, kecil besar tu dengan uh, besar tu dengan makna banyak juzuk dia kalau banyak juzuk jadi besar. Kalau kalau juzuk dia tu sedikit jadi kecil. Benda-benda ni. Nah, jirim ni lah. Aa, sebab kita maklum daripada orang yang dulu bahasanya jirim. Aa, sekiranya aa, jirim yang bersusun tu kita panggil apa? Panggil jisim. Uh, jirim sekiranya bersusun uh, Boleh belah bagi Kita panggil jisim Sekiranya tidak bersusun Tidak timur belah bagi Maka kita panggil jawahat fardun Jawahat firit uh, Maka jirim yang dipanggil dengan nama kata jisim itu Mesti bersusun Di antara dua juzuk uh, Maka dengan sebab Aa, nak jadi disim mesti bersusun sekurang-kurangnya 2 juzuk maka 2 juzuk itulah dikatakan aa, benda yang bersusun aa, aa, maka 2 juzuk maka jadi kecil kalau 1000 juzuk aa, lebih besar daripada 100 juzuk kalau bersusun daripada 1 juta juzuk lebih besar daripada benda yang bersusun Aa, seratus ribu juzuk, begitu. Jadi maknanya kecil besar ni tak boleh kita nak kata kepada Allah Taala, Maha Suci Allah Taala daripada kecil ataunya besar pada zatnya. Sebab ini, sebab apa dia kecil atau besar ni aa, lazim daripada bersusun oleh juzuk-juzuk bagi suatu zat bagi jirim. Sekiranya diri zat jirim itu bersusun banyak juzuk maka jadi besar. Aa, sekiranya juzuk dia tu sedikit maka jadi kecil. Aa, maka besar besar kecil lazim daripada bersusun oleh juzuk-juzuk bagi jirim. maka Allah Taala bukan jirim. Allah Taala bukan jirim, Allah Taala bukan jisim dengan sebab dia bukan jirim bukan jisim maka tak boleh nak kata kecil ke ataunya besar. sebab kecil atau besar tu kira katanya bersusun banyak juzuk ke, ke ke bersusun sedikit juzuk. Juzuk tu banyak atau juzuk tu sedikit. Ah tengok kain nah kain kalau nak jadi besar nak jadi panjang nak jadi lebarnya kena pakai benang banyak. Uh, nah, uh, kalau nak jadi kecil, kita nak buat kain tu kecil saja, besar tapak tangan, guna benang buat tenunan dia tu tak banyak. Uh, tengok rumah sekarang tu, kalau rumah besar tu nak kena guna bata jokong, banyak. Uh, begitulah, kalau rumah kecil guna tak banyak. Uh, itu jadi kecil besar tu lazim daripada bersusun oleh juzuk. Uh, juzuk bagi jirim. <tuh> maka Allah Ta'ala bukan jirim maka memanglah tak boleh kata aa, kecil atau besar aa, kecil atau besar tu bes, kecil besar dengan mana banyak juzuk tapi kalau besar dengan makna perangkat itu wajib bagi Allah itu wajib kalau besar dengan mana aa, besar nisbah perangkat maka itu adalah wajib aa, nah kita kata astagfirullahal azim uh, azim uh, amat besar allahu akbar uh, itu besar nisbah peringkat, itu adalah wajib uh, besar dengan mana banyak juzuk ni mustahil uh, besar dengan mana banyak juzuk mustahil besar dengan mana peringkat besar tu itu adalah wajib bagi Allah taala jadi apa dia besar ni ada besar Hakiki ada besar ma'navi. Uh, kalau besar hakiki atau besar hisi. Besar hakiki besar ha uh, hisi dengan mana banyak juzuk ini mustahil uh, pada Allah atas Allah taala. Tetapi kalau besar dengan mana uh, besar maknawi ialah besar fengkat tu adalah wajib bagi Allah taala. Sebab itu adalah kesempurnaan bagi Allah. Ha, Tuhan Tuhan ni wajib bersifat dengan sifat kesempurnaan. Ha, begitu. Maka tiada menafikan bahawa Allah Taala bersifat dengan azamah. Ah ha, ni yang, yang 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 kita kata ni. Ha, maka tiada menafikan ini. Maka ni faham daripada kata besar dengan mana banyak juzuk. Faham daripada kata besar-besar dengan mana banyak juzuk. kecil sedikit juzuk, besar banyak juzuk. Ini yang mustahil. Maka tiada menafikan dia akan besar dengan mana banyak juzuk. Maka tiada menafikan dia akan besar dengan mana banyak juzuk. Bahawa Allah Ta'ala bersifat dengan azamah. apa mana azamah? Ia ni kebesaran Uh, pada kerajaannya uh, dan pada perintahannya uh, itu tak menafi sebab ini besar azamah azamah uh, nah itu kebesaran pada kerajaan dia dan pada perintahan dia uh, maka ini maknanya besar pada uh, besar pada uh, besar maknawi dia panggil uh, besar pada peringkat uh, <coughs> besar maknawi besar pada peringkat ha, sama juga Allahu akbar ha, begitu ya ha, nah hmm dan tiada ia tidur ha, tidur pun tidak la ta khudhu sinatun wala naum naum tu tidur dan tiada ia ya Allah tidur dan tiada ia mengantuk ha mengantuk tu letak khudhu sinatun sinatun tu makna mengantuk ha dan lalai ha dan ha, <coughs> ha, dan tiada ia tidur dan tiada mengantuk dan tiada lalai ha sebab ini adalah kekurangan Aa, sebab perkara ini adalah kekurangan setiap kekurangan aa, mustahil pada Allah taala lagi pula nya tidur mengantuk lalai ni ialah sifat bagi jirim sifat bagi benda makhluk aa, sebab ini adalah sifat bagi benda baru maka Allah taala tidak sama dengan yang baru maka tidaklah tidur dan mengantuk dan lalai dan tiada ia, Ya Allah Ta'ala, mengambil faedah pada segala perbuatannya dan hukumnya. Dan tiada ia, Ya Allah Ta'ala, mengambil faedah pada segala perbuatannya dan hukumnya. Ha, hukum tu ha, yang kita maklum kata ha, wajib sunat, ha, haram makruh, ha, harus ha, itu kan. Ha. Uh, ini pun mustahil juga uh, sebab luput makna istighna uh, sebab luput makna istighna istighna uhu an kulli ma siwa sebab luput makna istighna uh, istighna uhu an kulli ma siwa uh, sekiranya kalau Allah Ta'ala mengambil faedah mengambil faedah yang mustahil mengambil faedah untuk dirinya uh, mengambil faedah untuk dirinya diri Allah uh, <coughs> jadi maknanya tiada ya Allah Taala mengambil faedah bagi pada segala perbuatannya perbuatan Allah Uh, perbuatan dia ni kalau kita Kiranya perbuatan ni apa dia Kena kepada ta'luk tanjizi hadis Bagi sifat kudrat uh, Kena kepada ta'luk tanjizi hadis Bagi sifat kudrat ya? uh, Tuhan buat benda tu Tuhan buat benda ni uh, dah. Maka itu bukan uh, Bukan tidak ada faedah Faedah tu ada Segala hukum dia, segala perbuatan Tuhan buat langit, buat bumi, buat manusia bagi jadi begitu, bagi benda ini jadi begini. Allah Ta'ala menghukumkan wajib sembahyang lima waktu, Allah Ta'ala menghukumkan puasa bulan Ramadan, Allah Ta'ala mengharamkan zina dan bercuri dan sebagainya. Nah, maka itu kalau soalnya ada faedah ke tidak mesti ada faedah sebab Allah Taala tidak buat apa-apa dengan secara sia-sia sama sekali tidak nah mesti ada faedah daripada mewajibkan sembahyang di atas kita orang mukallaf mesti ada faedah daripada mewajibkan akan puasa bulan Ramadan mesti ada faedah daripada mengharamkan zina Ha, mesti ada faedah daripada mengharamkan riba ha, dan lain-lain lagi. Ha, itu masalah hukum. Mesti ada faedah pada buatkan langit dan bumi dan air dan kayu dan batu dan angin. Mesti ada faedah. Tetapi faedah itu kembali kepada makhluknya. Faedah itu kembali kepada makhluk. Bukan kembali kepada dirinya. Jadi dia buat tu semuanya ada faedah. Tapi siapa yang ambil faedah makhluk. Ah uh, maknanya begitu. Uh, tengok solat. Uh, kalau kita kira kenapa Allah Taala uh, mewajibkan kita solat. Ah uh, tengok apabila kita solat apa yang dia bagi pada kita? Uh, syurga bagi pahala bagi syurga. Uh, dapat berdekatan kita makhluk kita hamba dengan Tuhan kita. Ha, jadi semuanya, hukum-hukum ha, Allah Ta'ala dan segala-gala perbuatan itu ada faedah yang kembali kepada makhluk kesemuanya. Mana patut, di mana kata mengambil faedah? Mengambil faedah untuk diri dia. Maka tidak. Ha, kalau kita tengok setengah-setengah ha, ha, raja, setengah-setengah ha, raja, Setengah-setengah uh, Sultan sama-sama uh, yang manusia ini lah. Apa uh, dia nak bagi uh, nak nak bagi apa dia uh, nak bagi orang tak tak cecoh kepada dia, uh, dia denda. Uh, Siapa-siapa cecoh kepada raja akan didendanya begini. Itu hukum maka dendakan orang yang mencecahkan dia tu faedah kembali kepada rakyat ke kembali pada raja? Jawabnya kembali kepada diri raja itu sendiri. Aa, nah, Aa, tempat ni kayangan. Aa, tempat ni tempat kayangan untuk raja. Aa, maka orang lain tak boleh masuk. Itu faedah daripada kayangan itu Aa, kembali pada diri raja. Raja tu dah ambil faedah. Ha, bukan rakyat ni. Ha. Ha. Maka di sini kita kalau tanya segala hukum Allah Ta'ala, segala perbuatan Allah Ta'ala, ada faedah ke tidak? Jawabnya ada. Kenapa Allah Ta'ala tidak buatkan sesuatu atas jalan sia-sia, tidak ada faedah tu? Mustahil. Mesti ada faedah tapi faedah itu kembali kepada kita tengok Allah Taala jadikan padi Allah Taala menjadikan padi faedahnya kembali bukan dia nak makan pun ha, begitu ha, ah bukan untuk kita jadi makanan kita Allah Taala jadikan rumput-rumput nah -rumput. ha, itu faedah untuk lembu dan kambing dan sebagainya ha, jadi mana faedah tu mesti ada tetapi kembali kepada makhluk bukan kembali kepada dirinya. Dengan mana yang mengambil faedah tu makhluk. Bukan dia nak ambil faedah daripada perbuatan dan dan hukum. Uh. <tuh> uh. tetapi sungguh pun tiada mengambil faedah tetapi tiada sunyi daripada hikmat. Walaupun Allah Taala tidak ambil faedah daripada segala hukumnya dan segala perbuatannya tetapi segala perbuatan dan segala hukum dia itu tidak sunyi daripada hikmat. Ha, tetapi tiada sunyi daripada hikmat maknanya tetapi ti, ha, tiada sunyi segala perbuatannya dan hukumnya itu daripada hikmat tetapi tiada sunyi pada hikmat yakni tetapi tiada sunyi segala hukum segala perbuatannya dan segala hukumnya daripada hikmat mesti kena ada hikmat kalau tidak aa. dan jika tiada aa, nah jika tiada ini ya, yani jika tidak ada hikmat ah nah jika tiada yakni jika tidak ada hikmat pada segala perbuatan dan hukum ha, jika tiada yakni jika tiada hikmat aa, pada segala perbuatan dan hukum Nasjaya adalah perbuatannya perbuatan Allah dan hukumnya hukum Allah sia-sia jua ha, jadi sia-sia dan iaitu sia-sia uh, nah. dan iaitu sia-sia pada perbuatan dan hukum dan iaitu sia-sia pada perbuatan dan hukum ah uh, begitu ya dan iaitu sia-sia pada perbuatan dan hukum hmm dan iaitu sia-sia pada perbuatan dan hukum mustahil pada hak Allah Uh, itu mustahil pada hak Allah Ta'ala Sebab buat apa-apa dengan secara tidak ada hikmat dengan sia-sia ni Ialah kekurangan Kerana kekurangan uh, Maka setiap kekurangan tu adalah mustahil uh, Maka sia-sia pada hukum pada perbuatan Masuk dalam bagai kekurangan uh, Masuk dalam bagai kekurangan Setiap-tiap kekurangan tu adalah Mustahil atas Allah Ta'ala ha, Jadi kesimpulannya beginilah Apa-apa ha, yang Allah Ta'ala buat Apa-apa yang mana Allah Ta'ala menghukum Mana-mana hukum yang, yang mana Allah Ta'ala menghukumkan Dengan wajib ke, dengan haram ke Maka ha, penuh dengan hikmat ha, Penuh dengan hikmat Penuh dengan faedah tetapi faedah dan hikmat itu akan kembali kepada kepada makhluk. Ha uh, jadi maknanya mana-mana uh, perbuatan uh, yang tidak ada berfaedah untuk makhluk, mana-mana hukum yang tidak ada berfaedah untuk makhluk, makhluk tak boleh nak ambil faedah walaupun dengan mana-mana jalan apa faedah sekalipun maka tidak dijadikan oleh Allah Taala semuanya adalah. Ha semuanya kita sampai fikiran kita kita nampak ke tidak itu kita itu tak pasti di situ. Boleh jadi setengah-setengah benda tu kita tahu hikmat dia begini begini begini. Ha setengah-setengah tu kita tak tahu pula. Ha dah apa hikmat dia? Ha tengok nyamuk masalah apa hikmat dia? Ha padahalnya sekiranya kalau sia-sia, ha tidak ada hikmat maka tentu Allah Ta'ala tidak buatkan nyamuk itu. Ha. Tapi kalau kita fikir mana tempat ada faedah nyamuknya? Ha. Mana tempat ada faedah nyamuknya? Ha. Nah. Tapi kalau kita kira nyamuk ni bawa penyakit. Nah nyamuk ni bawa penyakit kepada manusia apa bila apabila manusia jatuh penyakit nak tahulah sobat tak sobat ha, boleh jadilah kalau kita kira kat jalan tu ah ha, ha, tapi maknanya memanglah hikmat tu ada ha, dengan tapi hikmat dengan secara langsung ke dengan secara jauh, -jauh ke ha, itu itu lah ah ha, tengah tengah-tengah tu dia buatkan suatu benda yang sangat kecil. Kalau kita kiranya apa yang kita boleh faedah. Ha, nah, apa yang kita boleh faedah daripada benda, suatu benda ini. nah, walaupun kita tak tahu sekalipun. tapi penuh dengan hikmat. Lebih-lebih laginya nisbah bagi tumbuhan-tumbuhan. Ya. -tumbuhan, Uh, tumbuhan tu uh, kita rasanya kita tidak ada faedah uh, tapi nisbah bagi binatang ada faedah setengah-setengah uh, tu jadi ubatan setengah-setengah uh, tu jadi makanan bagi binatang uh, walaupun kita tak tahu kata ini apa hikmat apa hikmat tetapi mesti ada uh, sebab Allah Ta'ala pun tidak beritahu satu persatu tentang hikmat-hikmat benda yang dia jadi Allah Ta'ala tidak bagi tahu kepada kita satu persatu hikmat benda-benda yang dia menjadi. Ha, lalu tu setengah tu kita boleh tahu rusia dia. Setengah benda tu kita tak boleh tahu. Ha, ha, begitu dah. Jadi mana wajib kita aktikadnya ha, begitu mustahil Allah Ta'ala jadikan suatu atas jalan sia-sia tu mustahil. Ha, mesti ada hikmat pada segala perbuatan dia dan pada Segala hukumnya uh, Begitulah Dan tiada Iyub bertempat uh, Bertempat uh, Kalaulah bertempat ni Boleh tanyalah Allah duduk Kat mana sekarang uh, Kalau dia bertempat boleh tanya Allah duduk kat mana sekarang uh, Berada di mana uh, Boleh tanya uh, Maka uh, Kalau duduk atas Atas arash Masalah bertempat dah panggil Boleh tanya Allah duduk kat mana Sekarang setengah tu jauh atas Arash setengah jauh atas Langit itu rupa Bertempat Itu rupa bertempat Padahalnya Allah Ta'ala bukan Jirim Allah Ta'ala Bukan jirim bertempat ni Lazim dari benda jirim Kalau bertempat sebab bertempat ini setengah daripada bagai Arab ha? Ha, bertempat ah ha, maknanya bertempat di sini maknanya ha, duduk di mana-mana tempat tu dah ha, bertempat maknanya ambil ambil tempat di mana-mana tempat ha, mak, ha, kalau ha, it, kalau dalam ilmu makulat tu ha, dia kata bertempat ni setengah daripada bagai arat ialah masuk dalam bagai makulatu aina. Makulat ai makulatu aina. Keadaan jirim makulat aina tu dengan maknanya keadaan satu jirim bertempat di mana-mana tempat, di suatu tempat. Keadaan suatu jirim bertempat di suatu tempat. Ha. Maka sekiranya Allah Ta'ala bertempat, maknanya Allah Ta'ala itu jirim. Hmm. Sekiranya kalau lazat Allah Ta'ala itu bertempat, maka tentulah, mestilah zat Allah Ta'ala itu jirim. Maka sekiranya Allah Ta'ala itu ialah jirim, setiap-tiap jirim adalah baru Hmm. Kalau Allah Taala jirim juga maka Allah Taala baru. Jadinya begini. Ha sekiranya kalau Allah Taala itu bertempat. Kalaulah kita katanya Allah Taala itu bertempat. Maka setiap-tiap benda yang bertempat itu adalah jirim. Nah, setiap-tiap benda yang bertempat itu adalah jirim. Setiap-tiap jirim adalah baru, Kan? Ha, setiap-tiap jirim adalah baru. Ha, kalau Allah Ta'ala bertempat, maknanya Allah, zat Allah itu adalah jirim. Sekiranya kalau zat Allah Ta'ala itu jirim, mestilah zat Allah Ta'ala itu baru maka kembali kepada dalil sifat qidam. Ha. Ha kembali kepada sifat qidam. Ha, ha. sebab ha, bertempat ha, ini dia ialah 'arad bagi jirim. Ha, bertempat ialah 'arad suatu jenis 'arad ha, bagi jirim satu jenis arak yang menempani pada jirim sekiranya Allah taala bertempat maknanya Allah taala itu jirimlah setiap jirim tu baru maknanya Allah taala itu pun baru macam kita juga ha, maka kembalilah kepada dalil kidam ha, apa bila ha, kalau Allah taala baru nescaya berhajat kepada yang menjadi ha, akhir-akhirnya jadi dur dan atau jadi tasasul. Ha, begitu <tuh> Hmm. Lagi pula Sekiranya Kalau Allah Ta'ala bertempat Menunjuk kata Allah Ta'ala itu baru Sebab kita katanya Tempat ini baru ke Kodim aa, Cuba kita kira aa, Kira tengok kalau Allah Ta'ala, zat Allah Ta'ala ada di suatu tempat. Ha? Tempat ni benda ada ke tidak? Benda wujudi ke ke tidak? Tempat-tempat ini benda wujudi ke tidak? Maksud dengan wujud, benda wujudi ialah benda yang didapat dengan pencetak darah yang lima. Ha, uh, uh tempat-tempat ni benda wujudi ke tidak? Jawabnya, ya benda wujudi. Maka, kalau begitu, aa, tempat ini benda ada, suatu benda yang ada. Memanglah mesti kena ada benda. Ha, kalau tidak macam mana Allah nak bertempat pada dia pula. Ha, maka kalau kata bertempat mestilah baharu. Kenapa? Sebab tempat ini benda wujudi ke tidak? Jawabnya, ialah benda wujudi. Kalau bukan benda wujudi, macam mana Allah nak bertempat pada dia? Ha. Maka, kalau begitu, maka kembali ke pada hadisnya. Kan Allah walam yakun syai'um ma'ahu. Kan Allah walam yakun syai'un ma'ahu ada Allah ada Allah walam yakun syai'un ma'ahu dan tiada sesuatu bersamanya bersama Allah jadi belum pada Allah Ta'ala menjadikan makhluk ini zat Allah itu ada lagi pula nya tiada sesuatu bersama Allah. Aha. nah. Jadi maknanya zat Allah adalah qadim. Benda-benda yang lain daripada zat Allah, zat yang lain daripada zat Allah, baru kesemuanya. Ha, kita tak kira dengan sifat lah. Kita katanya zat Allah Ta'ala qadim, zat yang lain daripada zat Allah adalah baru kesemuanya. Maknanya tempat-tempat itu ialah benda yang baharu benda yang baru. Maka belum pada Allah Ta'ala menjadikan tempat. Belum pada Allah Ta'ala menjadikan tempat itu Allah Ta'ala bertempat ke tidak? Jawabnya, belum pada Allah Ta'ala menjadikan tempat itu dengan sebab tempat ini benda baru. Kenapa? Tahu di mana? Kata baru. Sebab Allah Ta'ala cerita kata ada dia tidak ada suatu yang lain daripada dia. Aa, tidak ada suatu bersama dia mana tempat tu tak ada lagi. Lah. Aa, belum pada Allah Taala menjadi itu tempat belum ada lagi. Aa, maka, tapi tetapi sekarang Allah Taala bertempat. Kalau kita katanya sekarang Allah Taala bertempat. Apabila Allah Taala sudah menjadikan tempat, maka Allah Taala bertempat di tempat itu dan sebelum pada Allah Taala menjadikan tempat mana Allah tidak bertempat ha. Allah tidak bertempat ha selepas pada jadi kan tempat Allah Taala bertempat tak jadi rupa pindah tu tak jadi rupa ber, ber, berubah tu tak jadi berubah ke ha berubahlah asal daripada tak bertempat kepada jadi bertempat. Ha. maka jadilah perubahan. Maka tiap-tiap perubahan itu baru. Ha? Maka tiap-tiap perubahan tu baru. Ha, maka sekiannya kalau begitu Allah Taala bertempat, maknanya Allah Taala bersifat dengan sifat yang baru, maka zat Allah Taala pun baru juga. Ha. sebab tu tak boleh kita kata bertempat. Ha. Ha. Ah, ha. ha. begitu. Dia, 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 maksud dengan kata bertempat apa nak? Berada, berada zat Allah Ta'ala di suatu tempat. Mengisi oleh zat Allah di suatu tempat. Haa begitu. Dan tiada ia bermasuk. Haa dah. Dan tiada ia, ia Allah Ta'ala bermasuk mana aa, sebab tu lah tak boleh katanya tua atau muda. sebab dia luar daripada masa tidak bermasa. dan tiada ia, ia Allah bermasa. Ini satu bagai arat juga. Satu bagai arat juga di dalam ilmu makulat dia panggil makulatu matah makulatu mata. Ha, dalam ilmu makulat dipanggil dengan nama kata makulatu mata. Makulatu mata. Dengan mana keadaan suatu jirim berada di dalam masa. Aa, keadaan suatu jirim berada di dalam masa. Ha, nah. di, di, di kandaki masa di sininya ialah gerakan falak. Di, dikandaki dengan masa di sininya ialah ha, gerak gerakkan pala pusingan matahari itu dah ha, sebab kita sekarangnya kita kira masa-masa kita beraktibar kepada ha, pusingan matahari dah berapa jam kau ada kat sini dah berapa minit kau ada di sini ha, dah aa, kau dah umur berapa ah uh, kalau tanya kau dah uh, umur dah berapa mana semenjak daripada kau bersalin sampai ke hari ini berapa tahun dah uh, dah berapa tahun ah uh, gitulah uh, maka tiada Allah Taala itu bermasa uh, sebab sekiranya kalau bermasa ialah jirim benda baru uh, sebab bermasa ni ialah arad uh, ada suatu jirim ada di dalam suatu masa ah uh, Uh, maka kerana bahawa Allah Taala itu ada dahulu daripada dijadikan tempat dan zaman ha, zaman tu masa sebab Allah Taala itu ada dahulu dijadi ha, ada dahulu dijadikan tempat dan zaman nak cerita katanya Allah Taala qadim tempat dan zaman itu baru. Ha nah. Allah Taala qadim tempat aa, dan bah, zaman itu baru. Ha maka sekiranya kalau Allah Taala bertempat dan Allah Taala bermasa maka Allah Taala ha baru juga. Ha lagi pula belum pada Allah Taala menjadikan tempat di mana tidak bertempat pula. Selepas pada jadi, maka jadi bertempat pula. Lagi pula nya Allah Ta'ala tidak bermasa. Ha, sebab masa-masa ni, zaman-zaman ni makhluk Allah Ta'ala juga. Ha, nah, makhluk Allah Ta'ala juga. Maknanya Allah Ta'ala ada, ada belum pada adakan zaman. Ha, sebab zaman tu baru, Allah Ta'ala tu kodim. Memanglah Allah Ta'ala ada dulu daripada zaman dan tempat lah. Bukan-bukan nak cerita kata Allah Ta'ala ni baru juga. Ha, Allah Ta'ala Qadim ada sediakala lagi dah. Tempat dengan zaman ni adalah baru. Ha, nak cerita begitu lah. Ha, apabila begitu maknanya ada dulu daripada tempat dan zaman lah kita panggilnya. Ha, dengan sebab Allah Ta'ala Qadim. Zat Allah Ta'ala Qadim. Ha, tempat dan zaman tu baru. Maka panggil kata zat Allah Taala ada dulu daripada tempat dan zaman. Ha dia boleh boleh panggil begitu. Maknanya begini. Bersifat oleh Allah Taala dengan ada tu sebelum daripada Allah Taala menjadikan tempat, belum pada Allah Taala menjadikan zaman bukan nak cerita kata Allah pun Allah, Allah Taala ada belum pada ni mana Allah baru ah bukan begitu hmm. seperti makna mana apa dia mana al awwalu wal akhir ada ada dalam nama 99 nama Allah 99 tu al awwalu al-akhir ha, ada kan dan uh, al awal tu maknanya yang ada belum pada dulu daripada makhluk. Uh, nah yang ada dulu daripada ada makhluk. Bukan nak cerita kata dia baru. Uh, dengan maknanya ada mana bersifat Allah Taala dengan ada tu belum pada bersifat oleh makhluk dengan ada dengan wujud. Akhir-akhir tu maknanya manusia kesemuanya makhluk sudah binasa Allah Taala masih ada lagi. Uh, yang akhir Allah Taala yang akhir mana sekiranya makhluk kesemuanya binasa Allah Taala masih ada. Uh, awal mana Allah Taala ada dulu daripada ada makhluk. Ha uh, nah. belum pada ada makhluk Allah Taala dah bersifat Allah Taala bersifat dengan ada sedia kala lagi belum pada nak ada makhluk. Ha uh, begitulah. ah uh, uh, begitu Ha, jadi maknanya se, ha, kembali di sini pendek katanya kalau Allah Taala bersifat dengan masa dengan tempat maka Allah Taala itu barulah juga ah ha, nah ha, sebab apa dia sebab tempat dan zaman itu tempat dan masa itu adalah benda yang baru ialah makhluk Allah ha, benda baru kalau Allah bertempat mana Allah Taala baru juga kalau Allah Taala bermasa Aa, nah, maka Allah Ta'ala pun baru juga lah. maka baru itu kembali pada dalil kidam adalah mustahil terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, habis. Aa, kemudian katanya dan tiada ia di dalam alam dan tiada di luar alam. Aa, kita akhir di situ dulu insyaAllah. kita sambung minggu depan. sekejap lagi kita sambung kitab Al-Qidatul Nadi ya, insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا من نورك الكريم واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم اللهم إنا نستودعك ما قرأناه وما قصدناه وما سمعناه